Hai, Assalamualaikum. Tiga aktiviti dalam satu hari yang Suhaib dah buat. Mula-mula Suhaib jahit topi. Suhaib kena belajar potong kain. Tak sama tau potong kain dengan potong kertas. Lepas tu Suhaib jahit dia guna jarum. Memang kena guna hati-hati sebab jarum kan tajam. Lepas dah jahit tu terbalikkan dan boleh pasang hiasan. Suhaib letak hiasan bentuk diamond. Lepas dah siap jahit, kita kena masak pula untuk makan tengah hari kita. Kali ni kita masak Mexico coffee bun. Tapi sebab budak-budak kan, jadi tak letaklah kopi banyak-banyak. Kita letak koko je banyak-banyak. Kita kacaukan krim ni rata-rata. Lepas tu sapu ke atas roti dan kita bakar. Kita buat banyak-banyak lah sebab kita nak makan banyak-banyak kan. Okay. Roti tu kita masukkan dalam cup baru cantik. Sedap tau rasa dia macam kita beli kat kedai tu. Okay. Lepas dah siap buat bun, kita makan sama-sama. Cantik kan? Lepas makan dengan kawan-kawan, kita solat zuhur berjemaah pula. Lepas solat zuhur berjemaah, masuklah projek yang ketiga. Projek yang ketiga ni kita buat butterfly ornament. So kita guna hot glue gun dengan penyepit baju kayu ni. Cantum-cantumkan dia. Lepas tu warnakan ikut kita cita rasa masing-masing. Lepas dah warnakan, kita kering. Lepas tu siap. Kita pasanglah sesungut dengan mata. Dah siap.